Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Pendedahan terkini yang mengejutkan seluruh Malaysia. SPRM tahan dua pegawai badan berkanun menyeleweng dana sebanyak 1.2 bilion ringgit Malaysia. Berita penuh. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM telah menahan dua pegawai kanan badan berkanun kerana telah disyaki telah menyalahgunakan kuasa dan telah penyelewengan dana bernilai 1.2 bilion. Difahamkan penyelewengan dana itu membabitkan peruntukan pinjaman daripada Kementerian Kewangan bagi projek pembangunan. Menurut sumber, kedua-dua suspek yang berusia 50-an itu telah disyaki telah menyalahgunakan dana peruntukan pinjaman daripada kerajaan dengan memindahkan sebahagian pinjaman wang yang diterima daripada Kementerian Kewangan. Katanya, wang terbabit telah dipindahkan kepada syarikat kontraktor dan perunding yang tidak berkaitan dalam kos pembangunan seperti dinyatakan dalam permohonan peruntukan pinjaman kerajaan. Katanya, penyelewengan peruntukan ini amat serius memandangkan ia membabitkan dana daripada kerajaan Malaysia, katanya. Kedua-dua suspek kini direman 4 hari sehingga Sabtu ini dengan perintah itu dikeluarkan oleh Magistret Irza Zulaika Rohanuddin. Sementara itu, Pengarah Bahagian Siasatan SPRM, Datuk Seri Hishamuddin Hashim ketika dihubungi mengesahkan penahanan reman terhadap suspek. Beliau berkata kes itu disiasat mengikut Seksyen 23 Akta SPRM 2009. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku. Kita jaga kita, kita jumpa lagi. Selamat malam Malaysia. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Siapa yang setuju bahawa Perdana Menteri sekarang Perdana Menteri terbaik? Sila komen. Jika anda setuju, komen terbaik. Jika anda setuju, anda komen kenapa? Kenapa anda tak suka? Mungkin anda tak suka dia sebab dia kuat lawan rasuah. Mungkin anda tak suka dia sebab dia ini betul-betul tegas menentang rasuah. Dia tak peduli siapa semua, dia tak peduli pun sama ada itu YB kah, sama ada itu bekas Perdana Menteri kah, sama ada itu bekas menteri kewangan kah, apakah dia tidak peduli. Dia sudah berjanji akan benteras rasuah kerana itu adalah titah yang di-Pertuan Agong dulu, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Betul? Kalau saya salah, anda komen salah. Ha. Tapi rasanya betul. Jadi kenapa? Saya fikir nombor satu terbaik Perdana Menteri sekarang. Bukti yang baru. Ha, bukti terbaru ya. Bukti terbaru bahawa Perdana Menteri kita adalah yang terbaik dan dia betul-betul lawan rasuah. Ini pasti mengejutkan ramai pihak lah. Perasuah-perasuah mulai bergegar. Memang confirm. Kenapa? Ha, sekarang peguam pun kena tau. Ha, baru ketahu. SPRM tahan peguam.
SPRM Tahan Peguam yang telah disyaki menerima rasuah sebanyak 1.6 juta. Saya pun tidak pasti. Peguam ini tidak cukup gaji kah? Peguam ini tidak cukup duit kah? Saya ramai kawan juga peguam yang pandai bersyukur, yang tidak berfoya-foya, yang hidup sederhana. Sederhananya cukup kaya juga, tapi ukur baju badan sendiri. Jadi tidak perlu minta rasuah. Nah, terbaru SPRM Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia telah menahan seorang peguam yang telah disyaki meminta dan menerima rasuah kira-kira 1.6 juta ringgit Malaysia daripada seorang usahawan tengah hari tadi. Menurut sumber, suspek yang berusia 30-an itu telah ditahan di sebuah restoran makanan segera sekitar Ipoh. Wih, malu juga kalau makan dekat restoran segera yang ramai orang tu tiba-tiba SPRM datang dan tahan. Wih, memang mengejutkan. Di sekitar Ipoh di negeri Perak pada kira-kira jam 12 tengah hari selepas menerima wang tunai RM100,000 termasuk dua keping cek bernilai kira-kira 1.5 juta. Allah, ini merosak nama peguam betul tau. Ini merosak nama semua pengamal undang-undang. Aduh. Sumber memaklumkan suspek yang juga adalah pemilik firma guaman telah menghubungi mangsa kononnya dapat membantu menutup kes jenayah usahawan terbabit. What? Kau ingat kau siapa? Berdasarkan siasatan, wang rasuah itu akan dibahagikan kepada beberapa individu penting di beberapa agensi kerajaan sebagai balasan untuk membantu menutup siasatan kes jenayah yang dihadapi oleh usahawan yang berkenaan. Ha, ini dia. Jangan risau tuan-tuan dan puan-puan, semua penduduk rakyat Malaysia, tidak lama lagi Malaysia akan bebas daripada rasuah yang teruk. Tidak lama lagi Malaysia akan mempunyai agensi kerajaan yang tip-top, nombor satu, tip-top. Ha, tidak lama lagi kalau kita pergi tempat agensi kerajaan, semuanya macam di tempat swasta. Dilayan dengan bagus, cepat, efektif, ikut undang-undang, tiada birokrasi dan sebagainya. Ini yang sudah lama kita tunggu. Tapi saya heran, ramai yang benci Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kerana dia bagus. Aku pelik jugalah manusia ni. Bila ada orang bagus dibenci, orang yang tak bagus disuka. Hairan, hairan. Pengarah SPRM Perak, Ahmad Sabri Mohamed, ketika dihubungi mengesahkan tangkapan terhadap suspek dan berkata permohonan reman akan dibuat di Mahkamah Session Ipoh esok pagi. Tahniah diucapkan kepada SPRM. Inilah gandingan terbaik, paling matang. Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri dan Tan Sri Azam Bagi sebagai Ketua Persetujuan SPRM dan SPRM di setiap negeri, setiap cawangan terbaik. Semoga Tuhan terus memberkati negara Malaysia, terus makmur, bebas daripada rasuah, ketirisan. Bayangkan saja berapa maju negara Malaysia sekarang kalau tidak ada rasuah, tidak ada ketirisan. Termasuk baru-baru ini ada keluar pula pendedahan terbaru 277 bilion cik. Bayangkan 277 bilion kalau itu dibagi kepada semua negeri yang ada di Malaysia. Puh, berapa kaya, banyak tu. Berapa jalan, sekolah, klinik, hospital, universiti, college. Orang miskin yang dapat bantu. Denyut nanti suara rakyat bagaimana di channel ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Kita jumpa lagi. Bye-bye.